Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala kerana kita masih ada ruang yang kita tak tahu berapa lama ruang yang kita ada. Sekarang ni kan musim demam, jadi ialah sebagai manusia sehat, lumrahnya sakit, lumrahnya sehat. Sehat dan sakit, dua perkara yang silih berganti. Apa yang lebih penting adalah semua rasa yang berlawanan, sehat lawannya sakit. Semua rasa yang berlawanan itu hendaklah kita rasa juga akan keesaannya Tuhan yang menciptakan. Jangan mengeluh, jangan. Kita lalui rasa sakit, kita nikmati rasa sakit, kita hayati rasa sakit. Kerana dengan rasa sakit, kita faham bahawa jasmani, rohani dan nurani kita perlu belayan Sang Pencipta yang dicinta. Baiklah, aku nak ambil kesempatan ni sebab aku kurang sehat, demam yang aku rasa seperti panas yang terbakar. Jadi sempurna demam, panas, pakailah baju merah ni dan ada lambang api. Sebab ialah panaslah kononnya, panaslah katakan. Baiklah, aku tak nak bercakap panjang dari hal demam, sakit, panas, sejuk, dingin. Selagi ada rasa cinta yang paling halus di dalam kalbu. Aku nak bercakap dari hal isu-isu semasa yang baru-baru ni jadi heboh di media massa tentang ada seorang perempuan yang menurutnya dia sudah khatam 15 juzuk Al-Quran, di mana perempuan berkenaan naik ke pentas. Kemudian setelah dia akui bahawa dia menghafal 15 juzuk Al-Quran dan dia beragama Islam, kemudian di atas pentas tersebut beliau lucutkan pakaian beliau. Jadi beginilah, aku tak nak ulas tentang cerita tu. Aku tak nak ulas. Kalau kata sebenarnya bukan tentang wanita tersebut, tapi aku nak bercakap dari hal semua kita umumnya, baik aku, engkau, dia, mereka, semua, dari yang paling atas hingga yang paling bawah, semua. Jangankan hafal 15 juzuk Al-Quran, kadang-kadang khatam Quran, berkali-kali khatam.
pun masih tidak boleh dikatakan mukmin atau mukminah. Kerana ada seorang wali mengatakan bahawa untuk mengetahui seseorang itu adalah mukmin adalah selepas beliau dikuburkan, masuk ke dalam barzakh. Maka di situlah nilai sama ada seseorang itu mukmin atau tidak. Seorang yang menghafal Quran juga boleh jadi seorang yang kufur, boleh jadi seorang yang munafik, boleh jadi seorang yang syirik, zindik, menjual agama, boleh. Kerana menghafal Quran, namun penghayatannya, pelaksanaannya tidak dibawa di dalam hidup sehari-hari. Apalah makna hafal? Apalah makna hafiz? Jika begitu, mungkin ini bagi aku, pendapat aku, mungkin lebih baik orang yang hanya hafiz surah Al-Ikhlas, tetapi di dalam hidupnya terjemahan dari surah itu, makna dari ayat, sirat dan serat dari surah Al-Ikhlas itu dibawanya di dalam hidup. Cuba kita renung semula surah Al-Ikhlas. Selepas bismillah, kita katakan Qul huwallahu ahad. Dan di akhirnya kita mengatakan walam yakul lahu kufuwan ahad. Dia ini dari ahad kepada ahad juga. Bermula dengan ahad, berakhir dengan ahad. Ahad pada tauhid, ahad pada syariat, ahad pada tarikat, ahad pada makrifat, ahad pada sir dan sir. Jadi bagaimana untuk menerjemahkan keahadan itu di dalam hidup? Hanya ada satu jalan, yaitu jalan sufisma, jalan cinta pada pencipta, jalan rohani, jalan kerohanian, jalan tasawuf. Ini ada satu jalan yang akan membawa kita bermula dengan ahad dan berakhir dengan ahad. Jikalau di dalam hidup kita tidak dapat melakukan ayat yang kedua di dalam surah Al-Ikhlas, yakni Allahus Samad, lam yalid walam yulad, cukuplah seandainya kita dapat berakhir dengan memahami makna dan rahsia keahadannya. Ahad tu ahad, yang laisa kamitslihi syai'un. Bagaimana sebenarnya untuk berjalan di dalam surah Al-Ikhlas seandainya surah kedua itu yang dikatakan hanya pada Allah tempat bergantung segala sesuatu, tetapi dalam hidup kita terlalu banyak kebergantungan kepada selain dari Allah. Bergantung kepada pemimpin yang zalim, bergantung kepada kabel dan wire elektrik, bergantung sebagaimana monyet-monyet yang bergantungan. Tapi kita katakan bahawa tidak ada tempat bergantung selain dari Allah.
Tapi di dalam hidup kita bukan sahaja bergantungan pada selain dari Allah, bahkan lebih dari bergantungan. Bagaimana kita mengatakan bahawa Allah itu satu-satunya tempat bergantung? Yang tidak melahirkan dan tidak dilahirkan. Tetapi kita melahirkan kebergantungan kita kepada selain dari Tuhan, kepada selain dari Allah Ta'ala. Bagaimana? Itu dari hal orang yang mengakui khatam 15 juzuk. Aku pun rasa tersinggung, marah, terkilan kerana dia seorang Islam. Tapi apabila kita tampil di khalayak untuk bercakap dari hal dia dan bercakap dari hal Islam, seolah-olah kita betul-betul ikhlas membela Islam, memperjuangkan Islam. Sedangkan banyak lagi sebenarnya, banyak lagi perkara-perkara yang menghina Islam, baik dari golongan apapun. Banyak lagi. Kita tak petikaikan. Ada tak pemimpin-pemimpin kita yang berpegang pada agama yang pada hakikatnya menghina Islam? Ada tak? Adakah pihak-pihak atasan kita, orang-orang yang kita puja, puji, sembah, sanjung, tidak menghina Islam pada hakikatnya? Dan kita beralasan, siapalah kita? Siapalah kita untuk menegur orang-orang tertentu? Kerana kita insan kerdil di bumi yang kemetod ni. Tapi apabila yang melakukan kesalahan itu orang yang biasa, orang kecil, yang kerdil juga, yang hidup di bumi yang kemetod ini, wah. Bukan main lagi. Kita herdi. Bukan main lagi. Baiklah, aku tak nak cerita dari hal tu. Sebab kalau aku bercakap, nanti ada yang tersinggung, ada yang kecil hati. Nanti ada pula yang meniupkan nafiri kiamat, yang meniupkan nafiri penutup zaman. Sekarang aku nak bercakap dari hal umat Islam dan bangsa Melayu. Kita bercakap dari hal bangsa Melayu. Kita tengok perbalahan antara golongan Syiah, ini kumpulan, ini Syiah Marifat, Syiah Wahabi berbalah. Pada zaman selepas zaman Rasulullah dahulu, selepas zaman persahabat, selepas zaman para tabi'in, Islam memang bergolak dengan perkara-perkara yang macam tu. Yang mana perbalahan tu tidak menjadikan umat ini maju. Tidak.
Berbala tentang halal, haram, sunat, makruh, bid'ah, harus, wajar, tak harus, wajib, tak wajib. Sehingga sampai satu peringkat, air itu yang mutlak bersih itu diludahnya, dikacaunya dengan jari dan ditunjukkan, sekarang air ini jernih, tidak berubah warna dan tidak berubah rasa. Apakah sah jika digunakan untuk mengambil wudhu? Sampai macam tu dipetikaikan. Tapi Allah Ta'ala lebih tahu. Pada zaman itu apa yang kurang? Marifatkah yang kurang? Tauhidkah yang kurang? Usulkah? Fiqhkah? Tajwidkah? Nahukah? Balaghahkah? Mantikkah? Falakkah? Apa yang kurang? Tidak ada yang kurang tentunya. Sebab zaman Nabi, para sahabat, tabi'in dan tabi'un masih hampir pun Islam sudah berbala-bala, dan masing-masing dengan fatwa, masing-masing dengan gendang, masing-masing dengan kecapi, masing-masing dengan tablanya. Tabla punya tabla, gendang punya gendang, cahaya punya cahaya. Marifat bercakap dari hal cahaya Nur Muhammad. Wahabi mengatakan itu bid'ah, itu sesat. Nabi mengharuskan kita menziarah ke makam-makam. Wahabi mengatakan itu kafir, sesat. Berbala-bala. Berbala punya berbala, maka Allah hantarkan orang-orang Mongol. Mongol tahu? Tentera yang bertanduk dari Mongol, yang betul-betul keras dan hebat, yang ganas, memusnahkan Ka'bah, termasuk orang-orang Islam yang berbala-bala. Perbalahan kalian sama ada marifat atau wahabi tidak menjadikan umat ini maju. Lebih baik kamu gunakan marifat yang kamu ada untuk majukan bangsa kamu, Melayu kamu, orang-orang kamu yang hidup terhimpit. Kamu bercakap dari hal marifat, kamu bercakap dari hal tauhid. Dan orang Wahabi sering bid'ahkan semua yang kamu katakan, menuduh sesat pada kamu, dan kamu pun menuduh bid'ah pada orang Wahabi. Sedangkan perbalahan kamu tidak menyebabkan harga telur dan ayam turun. Perbalahan kamu tidak menyebabkan harga sayur turun, harga minyak turun. Tidak. Jadi apa yang kamu perjuangkan sebenarnya? Kalau itulah ilmu yang kamu bawa, tidak menjadikan umat maju, tidak menjadikan umat maju, bahkan kamu saling cabar-mencabar untuk jom kita adakan sengketa lidah, jom kita berdebat. Untuk apa kamu berdebat? Begini je lah, kalau kamu nak berdebat, buat satu perjanjian bertulis, tak payah berdebat. Kamu naik bot, berjanji di satu pantai, naik bot, berdua, letakkan enjin 150 horsepower atau 50 horsepower. Kamu start tengah-tengah malam buta, kamu lintasi laut malam-malam buta, kamu berdebatlah tengah laut itu berdua, antara makrifat dan orang Wahabi. Makrifat tak payah kamu bawa life jacket, tak payah.
Kamu kan makrifat. Kamu boleh berlari atas air mungkin. Yang seorang lagi pula Wahabi. Kamu mungkin menang. Kamu rasa kamu boleh balik naik bot. Tapi kamu tahu tak? Jika kamu kembali ke pantai, akibatnya apa? Kamu tahu? Jika kamu makrifatlah sendiri. Jika kamu Wahabi, carilah hukum sendiri. Apa beza dengan orang dulu? Hujah punya hujah, tabla punya tabla. Akhirnya bangsa asing yang cipta tablet, komputer, laptop, handphone. Hujah punya hujah, lawan punya lawan. Hebat punya hebat. Orang dah ke bulan. Sudah ke bulan. Sudah menziarah, melancong bukan hanya di bumi, tapi di angkasa. Bangsa asing, China, sudah cipta matahari sendiri. Tak lama lagi akan diciptanya bulan dengan sendiri. Bukan bermakna apabila dia ada matahari, dia melawan ciptaan Allah, tidak. Itu adalah peradaban. Itu adalah orang-orang yang berfikir. Beruntunglah mereka yang menggunakan akal dan berfikir. Tapi kerja orang Melayu ni apa? Dia ni bid'ah, dia sesat, dia cabar dia, dia cabar dia, dia cabar dia. Lepas tu kata dia penakut, dia tak berani sambut. Dia kata dia tak berani sambut, dia penakut, dia lari, dia sembunyi. Baiklah, sampai sini. Aku hentikan dulu. Sebab kalau aku teruskan, bahasa aku nanti mungkin kesat. Tapi, baik kamu makrifat, apapun kamu, baik kamu Wahabi atau makrifat, bagi aku, bersalam-salaman itu lebih baik. Sebab, walaupun kamu makrifat, belum tentu surga milik kamu. Walaupun kamu Wahabi, belum tentu neraka tempat kamu. Tapi di sisi Allah itu hanya yang mencintainya, hanya yang mengenal dan mengerti arti cinta akan dapat melihat pintu surga, sekalipun belum ke sana. Aku sudah ini, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin.